kepang tu betulnya nama anyaman. Buluh dianyam anyam dengan namakan nak anyaman kepang. Nama kepang anyam eh. Dia bentuk kuda. Jadi namakan kuda kepang. Dan kuda kepang sering menjadi penyeri pada sesebuah majlis perkahwinan. Keunikan tarian ini terserlah pada langkah kaki gerak tarinya selain daripada bentuk dan rekaan kuda kepang itu sendiri. Namun ia sering dikaitkan dengan unsur-unsur mistik. Kuda kepang merupakan satu seni tradisional yang semakin ditelan zaman. Kuda Kepang turut dikenali dengan pelbagai nama seperti Jaran Kepang, Kuda Lumping, Jatilan dan Ibek. Menurut seorang pensyarah dan penyelidik dari Universiti Kebangsaan Malaysia, Dr. Samad Kecut, Kuda kepang jelas dipengaruhi oleh budaya masyarakat Jawa, bertepatan dengan sejarahnya yang menyatakan bahawa tarian ini berasal dari Jawa Timur. Tapi dia sebenarnya daripada tanah Jawa, eh. Kuda Kepang daripada tanah Jawa yang dikatakan uh, dibawa oleh uh, Wali Sembilan, uh, Wali Songo, bila dia mengembangkan apa tu ajaran uh, Islam daripada tanah Jawa itu ke tanah Melayu. Uh, sebenarnya uh, pergerakan ini bermula di di Jawa itu sendiri bila Wali Songong cuba berdakwah kepada beberapa apa penduduk-penduduk tempatan di sekitar negeri uh, uh, apa di Pulau Jawa itu selain untuk berdakwah dan berhibur tarian kuda kepang juga pada asalnya adalah untuk tujuan perubatan sakit yang ni biasanya sakit-sakit yang yang orang kata macam kerasukan tapi ada juga sakit-sakit tertentu khususnya orang kampung lah yang mempunyai kepercayaan lagi misalnya demam dia katakan kena sawan, kanak-kanak apa menangis malam jadi dia akan buat upacara kuda kepang mabuk ni dia akan berunding dengan pawang dia ada pawang ni, kuda kepang mabuk ni ada pawang dia jadi mem apa, memaklumkan niat mereka dan dari situlah mereka akan apa ni, melakukan proses pembuatan penghijrahan masyarakat Jawa yang asalnya datang berdagang ke Tanah Melayu pada abad ke-20 turut membawa kesenian kuda kepang ke negara ini khususnya di negeri Johor. Daerah Batu Pahat begitu sinonim dengan tarian kuda kepang ini. Antara kumpulan yang masih aktif dalam memelihara warisan ini ialah kumpulan Kuda Kepang Sinar Warisan Sungai Nibong. Kumpulan ini telah ditubuhkan pada tahun 1959 oleh sekumpulan 15 anak muda yang diketuai oleh Allahyarham Abdul Ghani Marsidi. Patah tumbuh, hilang berganti. Naim Marjani atau lebih mesra dipanggil Embah Naim kemudiannya dipilih untuk mengetuai kumpulan ini. Di bawah kepimpinan Embah Naim, kumpulan ini banyak mendapat jemputan untuk mengadakan persembahan di majlis perkahwinan dan keramaian selain mengorak langkah menyertai pelbagai pameran kebudayaan anjuran Jabatan Kraftangan di bawah Kementerian Kebudayaan, Kesenian dan Warisan Malaysia. Proses pembuatan kuda kepang bermula dengan mencari buluh. Lazimnya, Embah Naim akan keluar mencari buluh pada waktu petang. Beliau akan ditemani oleh beberapa orang pembantu untuk memilih buluh yang sesuai untuk ditebang. buluh yang ditebang kemudiannya akan dibersihkan dengan membuang miang buluh sebelum dikumpulkan Seterusnya buluh-buluh ini akan dipotong kepada bahagian yang lebih kecil bagi memudahkannya dibawa pulang Bahagian tu banyak dia punya prosesnya kita kan benda buluh ni buluh ditebang tadi bulat eh, yang dipotong-potong lebih kurang Satu meter ah ni di belah di, diracik lepas tu kita simpan dalam air apa benda untuk supaya didakan di atas ni kan kering apa bila sudah kering kita lalu proses terpaksa kita simpan dalam air supaya mudah kita proses jadi kita ambil satu-satu kita siap lah kita bila-bila siap lalu-lalu lebih-lebih untuk diraut barulah kita proses buat jaman. Buluh yang direndam di dalam air hanya akan diambil apabila ingin digunakan bagi mengelakkannya dimakan bubuk. Selain itu, proses rendaman ini juga bertujuan sebagai proses awetan agar buluh tahan lebih lama dan mudah untuk dilentur. Setelah direndam selama beberapa hari, buluh akan diambil untuk proses meraut. Proses ini memerlukan buluh diraut nipis sehingga menjadi bilah. Bilah-bilah buluh ini seterusnya akan dianyam mengikut bentuk seekor kuda. Usai menganyam, proses seterusnya dilakukan pembantunya untuk melukis kuda kepang mengikut saiz yang dikehendaki sebelum digam dan dibiarkan kering. Sebaik kering, kerangka tersebut akan digunting dan bahagian atas kepala kuda akan dijahit dengan juraian benang-benang bulu berwarna-warni. Roteng digunakan sebagai bingkai pada setiap kuda kepang. Balak merupakan bingkai tengah yang digunakan bagi mengelakkan kepala kuda kepang lembik dan terjatuh. Proses terakhir ialah dengan menyapu varnish dan mewarnakannya untuk hasil yang cantik dan menarik. Corak yang dilukis bergantung kepada kreativiti pembuat dan juga permintaan pelanggan. Walaupun kelihatan ringkas, namun kesabaran dan ketelitian dituntut dalam penghasilan kuda kepang yang cantik dan berkualiti tinggi. Kuda kepang dijual dengan harga yang berbeza mengikut saiz bermula dari RM150 hingga RM300. Namun harga ini mungkin meningkat lagi jika corak lukisannya rumit atau corak yang dilukis itu berdasarkan permintaan pelanggan. Sesi latihan akan diadakan sehari sebelum sesebuah persembahan berlangsung dan ia membabitkan seluruh ahli kumpulan. Ketika sesi latihan, setiap aspek dalam tarian kuda kepang akan diambil kira dan diperbaiki baik dari segi gerak tari, alunan muzik dan segala peralatan kelengkapan. Oleh kerana sesi latihan yang sering dijalankan menjadikan setiap persembahan kumpulan kuda kepang sinar warisan tidak pernah menghampakan para penonton. Lazimnya, sesi latihan akan diadakan di halaman rumah Embah Naim. Apabila malam bulan mengambang penuh, kelihatan embah sandar selaku pawang memulakan upacara ritual membaca mantra untuk memanggil semangat bagi persembahan yang bakal diadakan. Pada masa yang sama, para penari sedang bersiap sedia membuat persiapan terakhir seperti menyusun peralatan muzik, memakai pakaian dan menyediakan sajian sebagai syarat yang berupa makanan atau kuih serta bubur merah putih. Bagi penari yang akan dimasuki semangat pula, sembilan jenis makanan ringan yang berlainan telah disediakan khusus buat semangat mistik tersebut. 你打字，那你还不笨？ dimulakan dengan tarian kuda kepang biasa yang diangkutai oleh sembilan orang penari termasuk seorang ketua sambil diiringi oleh lima pemain muzik tradisional seperti gong, gendang dan angklong. Setiap penari memegang replika seekor kuda tanpa kaki yang dikenali sebagai kuda kepang penari akan mengatur gerak langkah kaki mereka mengikut tempo muzik yang dimainkan dengan pantas dan teratur. Tempo persembahan bergantung kepada majlis dan suasana semasa berlangsungnya persembahan itu. Ia mungkin sesingkat 10 minit atau kadangkala -kadang sehingga 45 minit andai persembahan itu sebagai penyeri majlis perkahwinan. Kuda kepang yang digunakan semasa persembahan mistik adalah berbeza dengan persembahan biasa kerana ia diperbuat daripada kulit lembu. Ia berikutan corak permainan tarian mistik lebih ganas dan agresif berbanding tarian biasa yang hanya menggunakan kuda kepang anyaman. Malah kuda kepang yang digunakan juga telah diperasap dengan kemenyan terlebih dahulu sebelum ia digunakan oleh si penari. membuatkan penari kuda kepang asyik sehingga boleh membawa mereka ke suatu alam lain. Penari kuda kepang yang sudah dikuasai semangat tarian itu akan berada dalam keadaan sawai. antaranya uh, pantang larang ni kadang-kadang tidak boleh bersiul waktu tarian itu dia apa dilakukan di mana nanti kuda itu nanti akan naik se uh, dan dia akan mengamuk uh, kemudian satu lagi pantang larang uh, dikatakan sebelum uh, sesuatu persembahan itu dibuat dibuat untuk buka panggung uh, jadi siang-siang masa buat buka panggung tu dia akan pagar lah kerana dia takut ada gangguan-gangguan tertentu Menarikan tarian kuda kepang ini sebenarnya tidak semudah yang disangka. Langkah tarian disusun harus mengikut alunan muzik yang dimainkan. Lidah kelu dan mata bagikan tidak berkelip melihat bagaimana tarian bertingkah dengan lagu yang dimainkan. atau ketua akan memegang tali cemati bagi mengawal gerak tari serta tingkah laku penunggang kuda atau para penari yang telah naik syekh. <Sukur> Namun, adakah terdapat pantang larang tertentu yang harus dipatuhi oleh penontonnya? Itu sebagai andaian saja. Andaian -andai. saja andai -andai -andai kan. Betul-betulnya kita baru sempat ada de melarang orang baju merah, tak boleh tengok nanti orang rokok, tak boleh tengok, tak boleh itu tak ada, itu betul betulnya tak, tak, tak benar juga lah pada kumpulan Mbah ni lah memang tak tahu kat lain kumpulan tak tahu lah. kumpulan bah bebas, tak pakai baju merah ke apa ke, ke terpulang lah masing-masing dalam keadaan terlalu asyik inilah fenomena mistik terjadi sebahagian penari mula membuang kuda yang ditunggangnya Seorang demi seorang mula mengalami perubahan jasad lalu dibawa arus kerasukan ke alam dunia halus. Ketika inilah mereka akan meminta air jampian dan juga bunga kenanga untuk dimakan. Dalam keadaan di bawah sedar ini, penari-penari mula meniru tingkah laku kuda yang agresif Ada yang memperlihatkan kekuatan dengan mengopet kelapa muda hanya dengan gigi memakan kaca berbaring di atas kaca dan meminta untuk disebat tubuhnya dengan menggunakan tali cemeti. So, kalau main kuda kepang ini tidak boleh melebihi sehingga jam dini hari 12 tengah malam. Karena kalau tak diberhentikan ni, khususnya untuk kedai kuda kepang mabuk ini, penari-penari yang naik sih itu jadi nanti akan akan terus tidak boleh disedarkan. Dia akan akan menjadi mabuk Sebaik tiba masanya, Pawang akan mendekati penari yang dirasuk untuk membisikkan mantra di telinga mereka supaya semangat itu keluar dari tubuh penari. Terdapat juga sesetengah semangat yang memasuki tubuh penari sukar untuk dikeluarkan kerana dikatakan masih belum puas menari. Sebaik selesai tarian kuda kepang Pawang akan sekali lagi membaca mantra di bilik khas sebagai penutup dan mengembalikan semangat ke tempat asalnya. Namun, di satu sudut lain, Embah Naim melahirkan rasa gusarnya. Bimbang, seni ini bakal kehilangan pewaris. Segunung harapan disandarkan agar kesenian kuda kepang ini tidak luput ditelan zaman. Harapan Mbah ni bergantung kepada anak-anak muda Mbah, anak-anak uh, supaya dapatlah bersama-sama uh, menceburi dalam kesenian kudrepang yang sedia ada ini supaya jangan pupus. Oleh kerana Jabatan Budaya pun selalu menyarankan kepada mba Mbah supaya benda play, benda ni kita pelihara. Benda yang waris warisan sedia ada janganlah sampai pupus. begitulah sebahagian daripada lakaran realiti tentang kesenian masyarakat Jawa di Malaysia khususnya di negeri Johor Darul Takzim. Meskipun terus dihimpit arus pembangunan dan ditelan arus zaman, ia masih tetap mekar di hati masyarakat Jawa yang benar-benar menghayati nilai keunikan kebudayaan dan kesenian milik mereka sejauh mana ia mampu dipertahankan biarlah masa yang menentukan